بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا، ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا، فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا، وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا، إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا، الذين كانت
أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا صدق الله العظيم. وأشهد أن محمدا رسول الله. Aku bersaksi tiada Tuhan melainkan Allah dan Muhammad utusan Allah. شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah, Allah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. A'udzubillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Mohon maaf sahabat, tadi tu mula awal, dah ready awal pun, kita pun dah bangun awal kan. Tapi susah nak mula tu, susah nak mulakan. Masya Allah, Allahu Akbar. Malam tadi kan sebenarnya daripada semalam lah kan, daripada 2 hari kita tahu keadaan almarhumah Siti Sarah. Kemudian semalam lagi pagi saya nak update tentang beliau. Ya, doa daripada jauh lah, doa daripada dalam diam kan. Masya Allah. Namun malam tadi dalam pukul 12 lebih melihat tengok beliau dalam keadaan makin kritikal. Subhanallah. Ya, kita tuliskan satu posting untuk sama-sama mendoakan. Masya Allah. Namun takdir Allah, kehendak Allah mengatasi semuanya. Takdir, kehendak Allah, percaturan Allah, ketentuan Allah mengatasi semuanya. Mengatasi semua doa, mengatasi semua perancangan, mengatasi semua usaha. Allah menunjukkan kepada kita la haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billah. Tidak ada daya dan tidak ada upaya, melainkan semuanya kekuatan dan daya usaha semuanya datangnya daripada Allah Subhanallah. Allahu Akbar. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, Allahu Akbar, Subhanallah. Bukan kerana Siti Sarah ini seorang artis ataupun seorang yang dikenali,
Lalu saya beria nak post, beria nak bercakap soal beliau pagi ini. Tetapi sudah pasti kematian orang yang sebegini menghidupkan hati-hati. Mungkin pemergian orang-orang di kalangan alim ulama menghidupkan hati orang-orang soleh, menangisi pemergiannya. Namun kematian individu seperti Siti Sarah ini, mudah-mudahan dia lebih menyentap jiwa di kalangan orang-orang yang sedang terleka dan lalai, seperti saya. Di kalangan para pencintanya, followernya, ramai orang yang menyayanginya. Subhanallah. Mudah-mudahan menghidupkan jiwa semua peringkat, siapa sahaja. Dan pada Siti Sarah ini ada beberapa tanda husnul khatimah. Antaranya kematian kerana melahirkan anak dan juga kematian kerana wabak. Masya Allah. Kita tahu Siti Sarah peringkat awal dikenali sebagai seorang penyanyi yang sangat berkebolehan. Seorang penyanyi yang Allah kurniakan suara yang merdu, suara yang indah. Subhanallah. Namun kita tahu perjalanan hidup Siti Sarah ini bila setelah bernikah, setelah melahirkan anak, setelah bernikah dengan Syuaib, kan, dengan suaminya, kehidupannya mula berubah. Dia meninggalkan dunia glamour, dia meninggalkan terus dunia nyanyian. Sedikit demi sedikit, subhanallah, dia akan dunia yang dia cintai, kan, yang telah melahirkan Siti Sarah yang kita kenal sebagai penyanyi, Masya Allah, dan jadi seorang isteri dan seorang ibu dan seorang peniaga wanita yang berjaya, Masya Allah. Subhanallah. Allahu Akbar. Subhanallah. Allahu Akbar. Mungkin pagi ni kita tak sambunglah kuliah Riyadhus Salihin, tapi saya nak berbicara tentang soal kematian. Dalam mood kita rasa sedih dan berduka ini, kita ambil kesempatan dan kita ambil peluang. InsyaAllah nanti kita akan sudahkan dengan doa. Doa yang bukan untuk Siti Sarah saja, tapi doa juga untuk ibu-ibu yang sedang berjuang. Doa buat frontliner yang sedang mempertaruhkan nyawa mereka untuk selamatkan banyak nyawa. Kita tahu frontliner pun banyak yang terkorban dalam wabak ini. Doktor, nurse, ramai yang meninggal juga. Kita tahu ramai sebenarnya kisah ibu-ibu seperti ini yang meninggal dunia daripada tahun lepas lagi. Ibu-ibu yang menghadapi komplikasi ketika bersalin, kemudian diuji pula dengan wabak. Memang ramai yang berakhir dengan kematian. Anak yang baru lahir tidak ada peluang dan kesempatan bertemu dengan ibu. Dan kematian yang sebegini memang sungguh menyedihkan. Sungguh menyentap jiwa. Allahu Akbar. Bukan kerana semata-mata dia Siti Sarah, tetapi ia lambang ketabahan semua ibu. Walaupun mereka rebah, walaupun mereka semuanya rebah, mereka kembali kepada Allah. Mudah-mudahan dalam rahmatnya, subhanallah, dalam kasih sayangnya, pengampunannya, dalam husnul khatimah. Allahu Akbar. Subhanallah. Muslimin muslimat dimati Allah sekalian. Nabi SAW bersabda, sesungguhnya wabak itu, ini hadis yang sahih ya, sesungguhnya wabak itu adalah satu bala dan kemurkaan Allah kepada siapa yang dia mahu. Dan ia adalah rahmat bagi orang-orang yang beriman. Itu Nabi sebut jelas, ia adalah rahmat bagi orang yang beriman. Wabak ini telah menyebabkan ramai yang kembali kepada Allah dengan kematian. Namun ramai juga yang kembali kepada Allah dengan keinsafan.
Jadilah kita antara keduanya, bukan yang ketiga. Sama ada kita kembali kepada Allah dengan kematian, ataupun kita kembali kepada Allah dengan keinsafan. Sama ada subhanallah wabak ini mengubah kita menjadi hamba Allah yang lebih baik, ataupun menjadi hamba Allah yang lebih jahat, lebih jauh daripada Allah. Na'udzubillah min zalik. Jadi di kesempatan berlakunya peristiwa yang menyedihkan, peristiwa yang sangat meruntun jiwa kita ini, sama-sama kita muhasabah dan kita nekat untuk hijrah, sahabat-sahabat, nekat untuk hijrah. Hari ini adalah hari terakhir tahun hijrah 1442 hijrah. Esok kita akan masuk tahun baru. Hijrah 1 Muharram 1443 hijrah. Dan hari yang terakhir hijrah ini, Allah memberi kita satu catatan sejarah. Siti Sarah menjadi satu sebahagian sejarah musibah COVID-19. Dan sudah tentu Allah ingin memberikan kita pengajaran yang kuat, pengajaran yang indah, pengajaran yang hebat untuk seluruh ummah. Maka jangan biarkan peristiwa yang bersejarah ini pergi berlalu begitu saja tanpa memberikan kita satu muhasabah. Subhanallah, jadi sahabat-sahabat yang hadir semuanya, saya ingin mengajak kita sama-sama muhasabah. Tajuk kita pagi ini adalah kematian yang husnul khatimah. Kematian yang husnul khatimah. Masya Allah. Namun elok bagi kita mulakan dulu dengan doa buat saudara, buat almarhumah dan juga semua yang telah pergi. Dan kita doalah. Kita doa, memanjatkan doa. Subhanallah. Muslimin-muslimat dimati Allah sekalian. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa jami'al mu'minina wal almarhumah lahumul fatihah. Kita niatkan untuk semuanya, ibu ayah kita dan semuanya, lahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin, amin ya rabbal alamin. Subhanallah, subhanallah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, sesungguhnya kami semuanya milik-Mu ya Allah. Dan kami semua akan kembali kepadamu. Ya Allah, sesungguhnya ibu ayah kami, pasangan kami, anak-anak kami, jiwa kami, sahabat-sahabat kami, seluruh manusia ini milik-Mu ya Allah. Dan semuanya akan kembali kepadamu ya Allah. Allahumma ufil laha warhamhuma warhamha wa'afiha wa'fu anha. Ya Allah, ampunilah, rahmatilah, kurniakanlah, sejahterakanlah untuknya, khususan ila arwah Siti Sarah wa umum, dan umum ya Allah, wa umum, dan umum kepada seluruh umat Islam yang telah pergi dalam wabak ini, dan seluruh mukminin mukminat yang telah meninggal dunia atas apa jua sebab ya Allah. Ampunilah, rahmatilah, kurniakanlah dan sejahterakanlah untuk mereka semuanya ya Allah. Wa akrim nuzulaha wa wasi' mudkhalaha waghsilha bil ma'i was salji wal barad
ونقها من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. Ya Allah, muliakanlah kedatangannya di dunia ini, ya Allah. Muliakanlah kedatangan semuanya yang telah pergi di dunia ini. Ya Allah, muliakanlah juga pemergiannya, ya Allah. Luaskanlah tempatnya, luaskanlah kubur mereka, ya Allah. Luaskanlah tempat tinggalnya kali ini, ya Allah. Sejukkanlah dan mandikanlah mereka, ya Allah, dengan air salji lagi yang sejuk, ya Allah. Bersihkanlah dia dan semuanya, ya Allah, dari segala kesalahan sebagaimana Engkau membersihkan, sebagaimana bersihnya baju putih daripada kotoran. Allahumma ja'al quburaha rawdatan min riyadil jannah wa la taj'al quburaha khufratan min khufaril nairan. Ya Allah, jadikanlah kuburnya dan kubur seluruh umat Islam kubur ibu ayah kami, ya Allah. Jadikanlah kubur ibu ayah kami, kubur pasangan kami, anak-anak kami, kubur kami, ya Allah, dan kubur semua yang telah pergi sebagai salah satu daripada taman-taman syurga-Mu, ya Allah. Dan jangan jadikan kubur itu sebagai salah satu jurang api neraka-Mu, ya Allah. Allahumma takhtim alaina bihusnil khatimah wa la takhtim lana bisu'il khatimah. Ya Allah, berikanlah kami, kurniakan kami kematian yang husnul khatimah. Tujulah kami daripada kematian yang buruk. Allah telah siara almarhumah Sarah semua telah, ya Allah. Sebab itu kematian syahid, ya Allah. Sebab hadapi yang gambaran dan menceritakan tentang keadaan kematian syahid. Ya, antara yang perkara wabak, mereka yang meninggal kerana anak. Mereka yang meninggal kerana keruntuhan bangunan. Mereka yang meninggal kerana lemas. Mereka yang meninggal kerana sakit di dalam perut. Dan mereka yang meninggal kerana berjuang di jalan-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Berikanlah kekuatan kepada keluarga almarhumah, kepada suaminya Syuaib, kepada anak-anaknya yang masih kecil, kepada bayi yang baru lahir, kepada ibu ayahnya, kepada adik-beradik keluarganya, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, jua buat semua yang kehilangan orang yang tersayang, ya Allah. Berikanlah kekuatan dan ketabahan, ya Allah. Berikanlah kekuatan dan ketabahan kepada semua frontliner, terutama yang bertugas di hospital, ya Allah. Mereka berjuang menyelamatkan nyawa manusia demi nyawa manusia, untuk memberi harapan kepada keluarga, untuk memberi khabar gembira kepada keluarga. Namun para doktor, para frontliner terpaksa dalam menyampaikan berita yang sedih saban hari kepada keluarga. Dan mereka terus-menerus menjalankan tugas dan tanggungjawab tanpa boleh rehat, ya Allah. Kami tahu, ya Allah, para frontliner sedang begitu berjuang, meninggalkan keluarga, meninggalkan waktu rehat, meninggalkan semuanya, ya Allah, demi menyelamatkan nyawa demi nyawa, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, hari ini hari terakhir tahun Hijrah 1422. Dan esok kami bertemu tahun yang baru, ya Allah. Mudah-mudahan, ya Allah, kematian yang indah sebegini, ya Allah, Engkau kuatkan kami untuk hijrah benar-benar kepadamu. Hijrahkan kehidupan kami kepada redha-Mu. Hijrahkan cara makan kami, hijrahkan cara kami menguruskan harta, hijrahkan cara kami berpakaian, ya Allah. Hijrahkan diri kami menghadapi apa jua ujian-Mu dengan redha dan sabar. Mengenepikan hawa nafsu kami, kemarahan kami digantikan dengan kemaafan. Ketaksuban kami kepada manusia, kepada ketaksuban kepada-Mu sahaja, ya Allah. Kerana Engkaulah tempat kami kembali semuanya, ya Allah. Ketaksuban kami kepada harta, kepada sedekah, ya Allah. Ketaksuban kami kepada kemasyhuran, kepada tawaduk dan kemuliaan di sisi-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Sudah pasti, tentu pasti bahawa kami akan kembali kepada-Mu, ya Allah. Dan kami semuanya takut akan kematian kami, ya Allah. Kami semua takut bagaimana saat kami direntap nyawa dan kami menghadapi sakaratul maut-Mu, ya Allah. Kami semua dalam keadaan takut. Kami tidak bersedia, ya Allah.
Namun kami masih lagi malas. Kami diuji dengan malas, ya Allah. Malas untuk berubah, malas untuk banyak baca Quran, malas untuk solat sunat, solat qada, malas untuk berpuasa. Kami masih lagi malas dalam berzikir kepadamu, ya Allah. Kami naik dan turun, Allah. Naik turun, ya Allah. Namun tetap mengharap saat kami mati dalam husnul. Ya Allah, ambil kami, kita sedang taat, bukan dalam maksiat. Ambillah nyawa, ya Allah. Kami sedang membaca Quran, sedang zikrullah, sedang salat. Ambillah nyawa ketika kami sedang bertaubat, ya Allah. Ya Allah, ya Rahim, ya Alim. Dengan kasih-Mu, ya Allah. Dengan mengakhiri kami dengan dosa yang begitu, ya Allah. Walaupun kami dan kami layak, kami tetap ingin kepada Allah. Itu permintaan tidak layak kami minta. Ya Allah, buatkanlah tempat seluruh Islam yang lari. Allah, tempat kami, ya Allah. Pilihlah kami, ibu kami dan semua, Allah. Pilih, ya Allah, berada di syurga semua hisab dan azab, ya Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kami meminta ayah untuk kami, dan kami baca Tuhan yang memahamkan, ya Allah, menerima Allah. Yang barang saya ini, ya Allah, mengharapkan, ya Allah. Ya kami kematian khatim dan berhujan, ya Allah. Tak dihisap tanpa dia, Allah. Jadi kalau hamba-Mu yang saleh, hamba-Mu yang beriman bertakwa, hamba menyiapkan diri untuk kembali ke-Mu, ya Allah. Ampuni dosa kami, ya Allah. Ampunilah dosa kami, Allah. Engkau isi masih, ya Allah. Ya Allah. Allah beri hidayah dan taufik kepada kami, ya Allah, untuk memimpin negara dengan keimanan, ketakwaan, dan semisal maksiat, ya Allah. Dan berikan segala yang Allah dalam television, ya Allah. Ya Allah, pimpin hidupkan umat mengenal-Mu, mengingati, ya Allah. Berikanlah pemimpin yang kufur, pemimpin yang maksiat, pemimpin yang tidak, pemimpin yang bertakwa, ya Allah. Mudah-mudahan negara ini menjadi sebuah negara batu wafur, sebuah akan diberikan ampunan dan didoakan, ya Allah. Dengan pemimpin yang beriman, ia memimpin kami sekadar sehidup di dunia, sejarah hidup di akhirat. Bukan sekadar juga sekadar mohon masuk ke negara Allah. Pimpin yang beriman, ya Allah. Dan sama-sama kepada Allah. Rabbana dunia hasanah akhirah wa azab an-nar azab al-azab. Wallahu a'lam. Muhammad wa alihi wa sallam. Amin. Amin. Subhanallah. Allah. Alhamdulillah. Muslim. Alhamdulillah, masih ada bernyawa. Tak ada lagi satu hari kita bahkan Tuhan, alhamdulillah. Pun semalam dengan beri pengumuman gembira, yang duka, marah. Namun tapi sebenarnya rasa kepada Allah ini, Allah masih banyak. Allah masih bahan yang kita sekali. Untuk Allah masih kita tengokkan ada yang telah dipanggil oleh Allah, ada terputus yang tidak lagi daya dia telah meninggalkan ini. Apa Allah masih kita? Kenapa pilih kita masih berada saat ini? Kita kembali ke Allah dalam keadaan masih banyak kesempatan
untuk berubah. Dan Allah beri itu pada Sarah. Pada kematian Allah beri putus. Tadi yang putus. Allah masih bisa si Sarah di kematian bagi yang tak sedia. Semua jauh sahabat kita yang tidurkan doktor kan sebelum dibiuskan, mereka mengakhirkan mereka tidurkan, mereka semuanya dalam kalimah syahadah. Mereka semuanya mengucap kalimah syahadah, sahabat sekalian. Ada sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Dan akhiru mengakhir la ilaha illallah dakhalna." Barang siapa yang mengakhirkan kalimahnya, barang siapa yang mengakhirkan la ilaha illallah pasti akan syurga. Subhanallah. Sahabat di FB ni ada masalah tengah hang. Anda berpindah ke IG. Saya teruskan kuliah ini sehingga habis tajuk kita hari ini adalah kematian yang sungguh ramah. Boleh kan? Mobile. Tapi kita buat mobile. Kita wifi kat mobile. Kita tidak on. Okey. Musim ini ya Allah lihat. Allah Subhanahu wa taala berfirman surah Al-Mulk. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dia Allah yang menjadikan adanya dan hidup adalah untuk menzirkan kamu apa sebagai ujian siapa yang amalannya. Masya-Allah. Insya-Allah ini masih kepada semua tanda husnul khatimah dan ikhlas kita untuk husnul khatimah. Encik, kita ubah wifi, kita cuba ada wifi. Tutup. Subhanallah. Tanda pertama tanda husnul khatimah, dan untuk kita yang pertama dan paling utama sebagai tanda husnul khatimah ni, kita perlu bersungguh dan beramal zikir yang sebagai utama husnul khatimah. Tukar kepada wifi. Iaitu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, kita cuba ya. Ada Nabi, dia ada diri. Jadi kita betul walaupun dia tapi ramai yang berpindah ID. Okey. Hadis Daud 33 Nabi sallallahu alaihi wasallam saya telefon masalah kita minta tolong sekanlah di telefon IG memang macam okey. Jadi dia kena tukar telefon buat apalah. Jadi telefon ni saya kadang macam ni kena tukar. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah." Siapa yang akhir kalimah la ilaha illallah, nescaya dia akan masuk surga. Sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Afdalu la ilaha illallah afdalu alhamdulillah." Zikir yang paling afdal adalah kalimah la ilaha illallah, dan doa yang paling afdal adalah kalimah alhamdulillah. Puan dan sahabat-sahabat, di kalangan staf ni ada yang diuji dengan COVID-19. Selalu tekankan kepada staf yang pulih walaupun sakit, masih ada lagi simptom, lagi batuk, masih lagi lemah,
status kesihatan, bila saya minta update selalu melihatkan besarkan daripada ujian. Saya selalu kan, sebab sebahagiannya update dengan cerita terlebih-lebih sedih bagi dengan update hari, dengan update sikit masih batuk. Saya bukan tak mahu dan bukan tak mahu meraih sakit di kelas staf ingin menanam satu semangat. Saya sebut akan kesyukuran bila kamu update tentang kesihatan. Kamu sebut apa? Alhamdulillah makin sihat. Alhamdulillah semakin ucap. Kata makin dan sebagainya. Dan saya kata di sana ada yang buang dengan nyawa. Di sana ada yang telah meninggal dunia. Di sana ada yang berjaya pun pulih, tapi pergi selamanya. Jadi kita yang semakin ini besarkan kesyukuran. Walaupun kita keadaan batuk, masih sebagai Alhamdulillah, walaupun berubah sedikit saja, walaupun perbezaan hari demi hari itu sedikit saja, kita teruskan kesan, teruskan dengan rasa syukur kepada Allah. Hadis yang tadi itu Nabi bersabda, "Afdalu du'a, afdalu zikr Allah, zikir paling la ilaha illallah." Dan afdalu doa paling adalah alhamdulillah, segala puji Allah. Allah yang kita sejauh mana keadaan kita sakit dan kita tenang keadaan ini, lalu Allah berikan harapan demi harapan, sehat demi sedikit, ada kita membesarkan syukur masih lagi menjadi yang kufur dengan nikmat. Subhanallah, Allahu Akbar. Sahabat sekalian, seterusnya, Masya Allah, Ustaz, saya suka balik kepada sebelum bila wafat. Mana saya rasa bukan isu yang hari itu dah berlaku. Memang saya makin terjadi gangguan sama gangguan tu pada FB, tapi saya rasa FB dah, sebab bukanlah live di IG ni. Subhanallah, di antara tanda husnul khatimah iaitu seorang berikan peluang untuk berbuat. Dan Allah Siti Sarah harap orang yang menghadapi sakit COVID-19 dapat mereka bersedia untuk menghadapi kematian. Ya, jelas sekali. Siapa yang dijangkiti, siapa positif, terus rasa nak mati kan. Baik di rumah, ramai yang bila positif mereka rasakan dosanya positif, sebab ramai yang ada COVID, mereka rasa dosanya umur yang tak lama. Mereka merasa mereka menghadapi apa yang berlaku, banyak positif saja, keluarga dengan sahabat buat pengumuman doa, dan ramai kalau kita yang ketiga itu mula membanyakkan zikir, membiat, menyelesaikan urusan. Maksudnya subhanallah, mereka pergi dalam keadaan kerana wabak ke mereka yang telah bersedia dan sedang melakukan sebanyak amal soleh. Ini kan di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sabda, aradallahu bi'abdi isti'malahu kaifa yasta'ilu qala yuwaffiqu amali salih lahu. Ya, maksudnya Allah Subhanahu wa taala menginginkan kehadapnya saat matinya. Masya Allah. Nabi bersabda, sebenarnya Allah menginginkan kebaikan, iaitu kematian yang husnul, kebaikan hadapnya saat mati, saat dia nak pulang kepada, maka Allah Taala menjadikan sentiasa beramal soleh, melakukan amal soleh, berikan di dunia amal soleh pada akhirnya.
radhiyallahu anhum bertanya, bagaimana dia menjadi melakukan amal soleh? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah Subhanahu wa taala akan memberikan tandanya kemampuan beramal soleh, melaksanakan amal sebelum daripada. Jadi sahabat, kita boleh lihat Sarah, orang yang meninggal COVID-19 adalah orang yang pada amal soleh, bertambah pada masjid, dan mereka tidurkan oleh para sebelum mereka nazak untuk mengucap syahadah la illallah Rasulullah. Tuan-puan sekalian, kita berduka dan kita dengan berita, namun disabar gembira. Maksudnya mereka ini rahmatnya. Tanda Fatimah itu ada mereka subhanallah dalam surga, dan ada bahagia, kabar gembira, bahagia, kabar kematian Fatimah. Sudah pasti ada kita ataupun dalam diri dunia sallallahu Nabi orang wanita yang dunia kerana lahir anak di kita. Subhanallah. Jadi kita pada almarhum Siti Sarah berlaku ada tanda husnul khatimah. Yang pertama ada tanda sekurang-kurang. Yang pertama kematian kerana wafat. Ini disebut dalam hadis, ia adalah kematian yang kematian melahirkan anak. Kerana keadaan Caesar, bayi itu baru dapat adalah pasti sangat lemah, bertambah lemah. Saya pernah melihat anak secara Caesar, memang keadaan yang sangat lemah, dan pengalaman yang Allah berikan, pengalaman Caesar, saya pendidikan anak secara 6 kali dan 9 kali. Wallahu a'lam, mungkin beralah Caesar setengah sakit. Jika 6 sakit, melahirkan anak secara tidak menandingi Caesar tu. Bagaimana telah hilang bius, subhanallah, bersama dengan tidak mengeluarkan najis, sakitan yang boleh menggerakkan sadari pun sakit. Subhanallah, Allah boleh nak tak sendiri untuk berjalan, untuk bangun, melangkah, melihat baby. Subhanallah. Ya, saya tahu pengalaman lahir ini sangat, badan kita sakit, lalu Masya Allah, nak tak boleh kiri dan kanan, nak doktor menampin akan lagi untuk kita menahan air mata mengalir. Mungkin setelah berapa jam berbaring setelah itu baru boleh bergerak. Pengalaman Caesar dia sukar. Tetapi subhanallah, saya boleh bayangkan bagaimana Siti Sarah Caesar. Kemudian itu ada kesan passion yang lepas diberikan kan buat untuk bernafas, sebab
itu ia adalah satu sangat selamat. So, masih lagi obat dan masih lagi kerana kemudian bertaruh COVID. Subhanallah. Jadi, situasi seperti Sarah, COVID dan melahirkan anak. Jadi untuk bergabung syahid dan yang kedua iaitu sebut yang hadis Nabi antara syahid dan Fatimah adalah untuk kita ini dalam situasi yang soalan sempat anak sempat dengan kita baca lagi yang mana Nabi SAW kiranya Allah ingin kebaikan terhadap hamba-Nya. Caranya bagaimana dia menjadi salam taufik pada untuk melaksanakan Masya Allah. Allah